Assalamualaikum. Semalam 16 Jun 2022, keputusan sijil peperiksaan Malaysia telah keluar. Inilah titik permulaan kehidupan masa depan adik-adik kita semua. Antara sekolah yang menjadi tumpuan keputusan sijil peperiksaan Malaysia adalah Sekolah Hendrigini Teluk Mas Melaka, atau dikenali sebagai Giovanna School. Cikgu memang tidak mengajar mereka secara langsung di dalam kelas. Bahkan cikgu juga tidak berapa kenal dengan calon-calon SPM di sini kerana cikgu tidak berhadapan secara langsung dengan mereka di dalam. Tetapi sekolah Hendrigini ini amatlah kecil. Segala maklumat mudah diperolehi. Bersama dengan cikgu, Cikgu Osman, cikgu yang bertanggungjawab mengajar dan mendidik mereka di dalam. Cikgu Osman yang dikenali ramai oleh bekas-bekas pelajar Sekolah Hendrigini Teluk Mas Melaka. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu ada program apa cikgu hari ini? Kita orang baru selesai majlis penyampaian slip peperiksaan SPM, calon-calon SPM 2001. Okey, cikgu boleh kongsi sedikit pencapaian pada tahun 2022 SPM pada kita tahun. Ada 52 orang calon SPM. Alhamdulillah lulus 100%. Di mana dua orang pelajar kita memperolehi 7A, 2B, 5 orang memperolehi 6A, 5 memperolehi 5A, 4 orang mendapat 4A dan sekurang-kurangnya 1A bagi 31 orang pelajar. Dan grade purata sekolah kita pada tahun ini ialah 4.13. Alhamdulillah. Cikgu, pencapaian yang paling tertinggi setakat ni Sekolah Negeri ni dapat berapa A cikgu? Sejarah sekolah kita tahun 2011 orang pelajar kita dapat 9A, 2012 8A, 2013 8A, kemudian 2014 9A. Wah, tinggi tu cikgu. Sejarah lah. Sejarah yang tertinggi cikgu eh. Sejarah. Okey cikgu, ucapan terakhir cikgu. Kepada pelajar-pelajar Sekolah Hendrigini yang menonton mungkin yang telah bebas ya, saya ucapkan selamat berjaya dan jagalah nama baik sekolah kita dalam pandangan mata masyarakat dan juga apa nama masyarakat lah ya. Okey cikgu, terima kasih banyak cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Bekas-bekas pelajar Sekolah Hendrigini yang mana kenal dengan cikgu Osman tu, kenallah. Yang mana tak kenal, mungkin anda tak ambil SPM di sini. Sekolah Hendrigini ini telah melahirkan ramai berbakat besar dan yang telah berjaya menjawat jawatan yang tertinggi seperti di Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan ada yang menjawat jawatan di Tentera Udara Diraja Malaysia. Cikgu doakan yang terbaik kepada anda semua. Ingat, buatlah pilihan yang bijak. Jangan sampai kena henyak. Assalamualaikum.